Semua pakar perubatan di negara ini digalak mempelajari kepakaran lain dalam bidang kedoktoran khususnya onkologi. Saranan itu disorikan Timbalan Menteri Kesihatan Dr. Lim Bon Chai bagi meningkatkan jumlah pakar dalam bidang berkenaan yang kini tidak mencukupi. Menurut beliau, lebih 200 pakar onkologi diperlukan ketika ini. Jelas beliau, penambahan jumlah pakar itu penting bagi menampung keperluan pesakit kanser mendapat rawatan sewajarnya. Dan setakat ini, jumlah pakar itu hanya 115 orang, iaitu 42 orang berkhidmat di hospital kerajaan termasuk hospital universiti. Manakala 73 orang bertugas di sektor swasta. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas merasmikan Kongres Tahunan Saintifik Persatuan Onkologi Malaysia ke-31 di Ipoh, Perak.